Ya, kita beralih pada situasi semasa COVID-19. Kes baru hari ini 4,571 menjadikan jumlah kumulatif kes positif 231,483. Selangor merekodkan kes baru tertinggi 2,056 diikuti Johor 664. Kes sembuh pula 4,092 kes menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh 181,886. 17 kematian turut dilaporkan menjadikan jumlahnya kini 826. Dan berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri. Koma 45 hari di Argentina, pihak